7 sekeluarga tinggal sehelai sepinggang selepas rumah kediaman mereka di Ranca-Ranca Labuan hangus dijilat api lewat petang semalam. Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat JBPM Labuan, Ismadi Ismail, menjelaskan panggilan kecemasan diterima kira-kira jam 4.17 petang. Empat buah rumah terlibat dalam kebakaran ini dengan sebuah daripadanya musnah sama sekali. Kerja-kerja pemadaman selesai kira-kira jam 5.23 petang. Tiada kemalangan jiwa dilaporkan. Semua 29 penghuni rumah-rumah terlibat dilaporkan selamat. Punca kebakaran masih dalam siasatan.